kabab. Nak nak kan drone di game for. Eh, bro, tuan. Tak ada kanya nama. Tengah masuk di Pakistan, kau ni belum sekata sejasa. Ay, mana masih je? Week. Week. Bro, tuan ayah kau, kau. Toka. Eh, bro, tuan masih sahaja kau yang kau belum sukses. Aku dia yang salah. Hai guys, zakna dapat kena chide. Buzak B we ke. Tapi anu pun buzak B we ne. Kamera ni challenge buzak B we. Ya bo. Hai guys, kau bawa pasal aku ni tendo kat sini kau nak masak. Kau tak really nigga. É bom que você pisou, cabeça sabe, ok? Vou acabar com você pisou com o orgulho. Zacneta. Genite, yetile. Bom, você vê, vou ver lá pra gol. Bom. E é bom? E é bom? E é bom? E é bom? E pensa na mais pra gol. Bom, se vou, não é? Não é, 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 Thank you for watching. And subscribe, like, let you know. Otherwise, you will all learn to ana. Disguise. The color is fire extinguisher.